sih. Duduklah dulu deh. Takut sadar. Tapi kamu harus baca. Asli cuma dengan lagi. Kenangan, buat kenangan. Kamu ada selingkan yang selingkan ya? Pak lah nilai. Ada di pasien rumah dia stroke 3 tahun tak dibangun bangun gerok molek-molek pak kelas ya binaya tu. Nama saya Fadila binti Muhammad. Mula saya ni jatuh kat dapur licin air sabun, lepas tu di jatuh patuh pecah, lepas tu kena operate masuk dawai besi sebulan setengah. Tak boleh jalan biasalah, kena pakai tukar. Mula-mula mari tadi kaki duduk gini. Tak boleh, memang tak boleh nak gerak dah. Sakit dah nak gerak ke dalam ni. Lepas tu mari sini anugerah ni. Bila minum air tu dalam 2 gelas dengan mana yang botol tu? Skabra. Skabra ni. Lepas tu kaki dia gini. Atau alhamdulillah tadi boleh jalan, tak payah pegang apa-apa, tak payah pakai tukar. Boleh jalan ke? Ha. Yang mengurut fisio tu berapa lama? Fisio baru sekali. Habis sekali memang fisio. Tak boleh bengkok. Memang tak boleh bengkok. Dia nak bengkok tu memang tak boleh, memang sakit. Lepas tu dia kata ajak jalan-jalan pakai tukar kat rumah ni memang kena ada tepi-tepi ni macam katil baru tak pakai tukar, kena pegang katil, kursi. Hari ni tak payah pegang apa-apa. Boleh jalan. Boleh jalan sendiri. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. So kita di G Orange, nama Fadila kan. Fadila ni tadi saya ambil tadi daripada kat luar tadi, saya kata marilah kita try. Tapi alhamdulillah selepas dia cuba 4 gelas je dia baru minum. 4 gelas sekali dengan Skabra. Tapi alhamdulillah lah rezeki dia boleh berjalan dengan Skabra. Itu anugerah Tuhan tu. Hari ini termakbul lah. Okey, alhamdulillah. Assalamualaikum. Saya turun bilik air, kena suami. Kena suami angkat turun bilik air. Sekarang pakai tongkat satu je turun bilik air. Tu. Turun bilik air seorang je. Mana ada kejut dia tadi. Itu pun seorang je. Turun dapur pun turun tangga, turun seorang. Boleh masak, boleh buat puding hari ni, tanya dia. Kejut je makan biasa dia. Kena beli je hari-hari. Hari ni boleh masuk. Alhamdulillah. Boleh buat kerja sekarang boleh. Ni. Boleh lah. Kita harap dia jadi lebih elok lah. InsyaAllah. Tengok muka gembira abang.